Hi guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Cikgu McNor ingin membuat perkongsian secara santai. Kenapa cikgu-cikgu perlu gunakan teknologi dalam Pdpc? Okey. Seperti yang kita sedia maklum, kita punya klien ialah murid-murid kita. Selain daripada murid-murid kita, dah tentunya ibu bapa, rakan-rakan guru dan sebagainya lah, dan masyarakat. Okey. Teknologi dalam Pdpc cikgu, dan tentunya Pdpc cikgu akan bertambah menarik sebab cikgu boleh masukkan video, cikgu boleh masukkan gambar, muzik, dan ianya sangat menarik perhatian murid-murid, terutamanya murid-murid sekolah rendah. Okey, selain daripada tu, video Pdpc cikgu juga boleh dijadikan sebagai rujukan, yang tidak hadir ke sekolah disebabkan sukan, aktiviti kokurikulum, koakademik dan sebagainya, dan juga sebagai rujukan kepada guru-guru lain. Okey. Dan terakhir sekali, video cikgu ni boleh digunakan sebagai refleksi untuk PDPC cikgu. Okey. Mana yang cikgu perlu tambah baik, sebab kita walaupun kita dah lama mengajar, kita pasti akan buat kesilapan dalam pengajaran kita. Jadi dengan adanya video Pdpc ni, cikgu boleh throwback balik pengajaran cikgu, dan kita boleh tambah baik kekurangan yang ada. Membuat video Pdpc ni menyusahkan? Okey, sebenarnya tidak menyusahkan. Sebenarnya dia akan memberi keuntungan semula kepada cikgu. Sebagai contoh, sekiranya cikgu mengajar di tahun 6, okey, murid-murid cikgu perlu menguasai isi kandungan daripada darjah 1 sehingga darjah 6. Jadi semua silibus-silibus yang mereka telah pelajari daripada darjah 1 hingga darjah 5, mereka boleh buat ulang kaji semula menggunakan video-video yang cikgu hasilkan. Okey, selain daripada itu, sebenarnya terdapat pelbagai aplikasi video di dalam Play Store dan juga website. Jadi semua ni cikgu boleh download, kerana aplikasi video yang ada sangat membantu sebenarnya untuk cikgu hasilkan video Pdpc. Dan saya juga ada kongsikan satu aplikasi di mana menggunakan smartphone sahaja, okay, iaitu Filmora Go. Sebab saya banyak, macam saya banyak bagi saya menggunakan smartphone tu lebih mudah. Okey. Dan cikgu boleh tengok ada lagi aplikasi-aplikasi yang lain yang kita boleh gunakan sebagai bahan bantu dalam Pdpc kita. Adakah semua guru boleh buat video? Jawapan saya ialah ya. Sebab dengan adanya aplikasi-aplikasi video yang terdapat di pasaran, okay, yang terdapat di website, di Play Store, di smartphone, okay, semuanya memudahkan cikgu untuk menghasilkan satu video Pdpc. Sebenarnya video Pdpc tidak perlu terlalu canggih, terlalu banyak efek. Cukup sekadar gambar, peralatan yang digunakan semasa Pdpc, aktiviti, dan juga cara-cara bagaimana aktiviti itu dijalankan, dan juga penambahan perkataan-perkataan pada video tersebut. Okey, tempoh masa yang diperlukan untuk buat. Okey, ini bergantung sebenarnya teknik apa yang cikgu gunakan.
seperti saya, saya banyak gunakan teknik menggunakan smartphone. Jadi saya hanya memerlukan 10 minit ke 15 minit untuk edit, letakkan perkataan, letakkan gambar, letakkan video. Itu sekiranya cikgu dah ada video, dah ada video semasa aktiviti dilakukan dan juga ada gambar-gambarnya. Sekiranya cikgu tak ada lagi gambar atau video tu, cikgu boleh ambil masa cikgu lapang ataupun dan cikgu ambil masa semasa murid tengah melakukan aktiviti tu, cikgu snap dan ambil beberapa video. Dan cikgu kemas kini kan selepas masa cikgu lapang ataupun di selepas waktu. Baiklah, sekarang ni cikgu dah ada video Pdpc dan cikgu uploadkan di channel YouTube cikgu. Dan sekarang ni apakah impaknya kepada klien cikgu ataupun masyarakat? Okey, impaknya ialah cikgu telah membuat satu perkongsian ilmu yang bermanfaat kepada semua semua masyarakat dan juga klien-klien cikgu, terutamanya murid-murid cikgu. Okey, murid-murid kita ni, terutamanya yang sekolah rendah, bila dia nampak cikgu tu berada di dalam YouTube, dia rasa cikgu tu sangat popular, sangat clever, macam artis lah. Okey, jadi mereka terasa nak tengok, nak tengok, nak tengok. Dan secara tak langsung, ianya telah menyebabkan murid-murid kita membuat ulang kaji. Selain daripada tu, video-video cikgu ni boleh digunakan sebagai satu bahan untuk flip classroom. Di mana cikgu tidak ada di sekolah disebabkan tugas-tugas tertentu, dan juga murid-murid cikgu yang tidak hadir disebabkan sakit dan sebagainya, boleh menggunakan video cikgu ni sebagai bahan untuk pelajaran mereka. Okey. Selain daripada tu, seperti yang saya telah nyatakan tadi, banyak kegunaan video-video Pdpc cikgu ni selain perkongsian ilmu tadi. Okey, sekian dulu daripada saya, Cikgu Noyati dan cik. Saya berharap agar cikgu-cikgu bersemangat untuk menghasilkan video Pdpc demi mematabatkan pendidikan di negara kita. Sekian dulu.